Bacalah, inilah wahyu pertama yang dituntut kepada manusia. Bangsa berjaya ialah bangsa yang membaca. Ilmu penyuluh kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepatah Melayu ada berkata, tak kenal maka tak cinta. Justeru, izinkan saya memperkenalkan diri saya. Saya ialah Muhammad Zafran Arham bin Fakrul Adani. Saya berumur 11 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya. Saya memegang jawatan sebagai pengawas sekolah. Saya juga menyertai pelbagai pertandingan. Antaranya ialah Johan dan Encik peringkat daerah. Saya juga menyertai per virtual peringkat kebangsaan. Hobi saya ialah membaca. Buku yang saya baca ialah buku misi Detektif Fatih, buku misi 6A, buku misi 10A, buku misi fizik dan buku misi angkasa. Hari ini, saya akan menceritakan tentang buku yang bertajuk Misi Detektif Fatih. Buku ini mengandungi 760 surat. Buku ini ditulis oleh Afiq Salam. Penerbitnya pula ialah Galeri Ilmu Sendirian Berhad. Buku tulisan Afiq Salam ini mempunyai 10 bab yang menyelesaikan penyiasatan terhadap 10 kes. Antaranya ialah Misteri Kek Coklat, Misteri Suara Berhantu dan Misteri Temika 10 Juta. Kes pertama, Misteri Kek Coklat. Pada suatu hari, kelihatan seorang budak lelaki yang pendek sedang berjalan di koridor. Tiba-tiba, dia dibuli oleh 5 orang pembuli yang tidak kelihatan seperti pelajar darjah 6 tetapi kelihatan seperti bapa 6 anak. Mereka telah mengambil bekal Iskandar dan menyuruhnya di dalam kelas yang kosong. Iskandar mencari bekalnya di dalam kelas itu tetapi masih tidak dijumpai. Iskandar pun menangis di pondok yang berdekatan. Semasa Fatih sedang berjalan, Fatih ternampak Iskandar sedang menangis. Tetapi Fatih tidak mahu masuk campur, maka Fatih pun berlalu jalan. Tiba-tiba Iskandar meminta tolong kepada Fatih. Pada awalnya, Fatih menolak. Lepas itu, Iskandar berkata kepada Fatih, jika awak dapat tolong saya mencari bekal ini, saya akan memberikan separuh kepada awak, kata Iskandar kepada Fatih. Fatih bersetuju untuk menolong Iskandar. Fatih bertanya, adakah awak sudah cari bekal ini di seluruh kelas ini? Iskandar menjawab, ya, saya sudah mencari tetapi masih tidak jumpa. Fatih pun membilik di setiap sudut kelas itu. Fatih membilik, tiba-tiba Fatih tersenyum. Fatih menyuruh Iskandar berdiri di meja yang berhabuk di tengah-tengah kelas itu. Iskandar pun hairan. Iskandar pun mengikut sahaja perintah Fatih. Iskandar berdiri di atas meja itu. Fatih pun membuka kipas. Tiba-tiba sesuatu objek telah jatuh daripada kipas itu. Iskandar pun menangkapnya. Rupa-rupanya itu ialah bekal Iskandar yang disorokkan oleh pembuli tadi. Iskandar pun bertanya kepada Fatih, bagaimana awak tahu bekal saya disorokkan di situ? Fatih menjawab, pertama, saya nampak kesan tapak kasut di kerusi dan di meja. Iskandar bertanya sekali lagi, bagaimana jika itu tampak kasut murid biasa yang bermain di atas meja itu? Fatih menjawab, tidak mungkin kerana tampak kasut itu lebih besar daripada murid-murid biasa. Seperti yang dijanjikan, saya akan memberikan separuh daripada bekal saya ini, kata Iskandar kepada Fatih. Buku ini sangat menarik kerana cerita yang sangat menarik, perkataan yang tersusun, ceritanya santai dan boleh difahami oleh orang besar dan budak-budak. Pengajarannya, kita hendaklah berbuat baik dan jangan membuli orang-orang yang lemah. Kita juga boleh belajar menjadi detektif. Dengan buku ini, kita boleh menolong kawan-kawan kita yang dalam kesusahan. Sekian, terima kasih.